Adhoyalul kini sudah naik pada baca sesuatu untuk sebutin SR program bayi YouTube. Sini. Tu nasi lagi bijan. Last Holi. Tu nasi lagi bijan. Last Holi ang bicara tentang orang ini. Thumbnail dia, paman jo. Mani. Angre tak kukur katai. Holi china last Holi. Tu nasi lagi bijan ang usi. Mobile ni problem cengi. Mobile kerap cengi. Video cokai arasan cakta. Tu nasi lagi bijan tahun orang ini ang video. Tunggu tu orang video. Chi. Tu nasi lagi bijan. Aing pernah dengan kusah request tu cang cang selebriti garip tu cang selebriti tu please channel subscribe kerana alat untuk belakang klik kerana tu nasi lagi bising aing mobile ni barang aing video arah sana tu tapi aku video narong chi ni let start ready sound next seven action. Ini bisa supaya macam kukur kata. Naskah lagi bejalan. Tilang mina patra patung cek kicu nukai busuk cincu kai busuk tulis tan. Tilang mana mila cipan mula. Tapi nu anak paman cek cincilang mila cipan mula. Tapi naskah lagi bejalan. Tu naskah lagi bejalan. Kaya kukur kata ni huli siang buhut ni macam tu, ekdom ber moja tesis fast time berjalan tang ekdom. Singar singar ni tu singar singar. Nai nang betul je ini huli si. Ni macam tu. Ekdom moja noh, anak nampet tesis fast cing, ekik cing huakar buhut kaki dekai ekik. Kukur kata singar tesis singar ni tu tiga singar ni noh, cina ni kecing huat kat tu cikun nara huat macam ni noh. Ah. Tuh nasi kali kebetulan tiang si video ini, tiap tarik aku peris singar. Oh,
हाँ तो नस्कल लिखिए तेरी डिग्री तो नर वीडियो बेहतर प्लीज लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब करो और लोटन तो आ पहले कैन क्लिक करो हूँ तो नस्कल लिखिए एक अंक निम्न का वीडियो चिन्ह कैन चिन्ह लो सब्सक्राइब करो और खबर तो गई पहले कैन तपन तकन करो तो सब्सक्राइब करो तो नस्कल लिखिए तेरी वीडियो इयन तो ये वीडियो टेनरी मज़ इसियन तू प्रांचो